Hai semua, korang pernah tengok tak binatang yang di depan saya ni? Korang mesti pernah tengok kan, sebab Malaysia agak glamour dengan binatang ni. Ni ialah kerang darah atau nama saintifiknya Anadara granosa. Okey, biar saya ceritakan klasifikasi kerang ni dahulu. Dia ialah kingdom Animalia, filum Mollusca, kelas Bivalva, subkelas Petriomorphia, family Archidae, genus Anadara dan spesies Anadara granosa. Kerang pada umumnya, kerang darah merupakan jenis bivalvia yang hidup pada dasar perairan dan mempunyai ciri khas iaitu ditutupi oleh dua keping cangkang atau dalam bahasa Inggerisnya valve yang dapat dibuka dan ditutup kerana terdapat sebuah persendian berupa ensel elastik yang merupakan penghubung kepada dua valve tersebut. Cangkang pada bahagian dorsal tebal dan pada bahagian ventralnya tipis. Cangkang ini terdiri daripada tiga lapisan iaitu periostacum, lapisan terluar daripada kitin yang berfungsi sebagai pelindung. Lapisan primatik tersusun daripada kristal-kristal kapur yang membentuk prisma dan lapisan nakreus atau sering disebut sebagai lapisan induk mutiara tersusun dari lapisan kalsit ataupun karbonat yang tinggi, yang tipis dan paralel. Seterusnya, ayo kita lihat anatomi badan luar kerang pula. Okey. Bahagian ini dikenali sebagai umbo. Okey. Yang di tengah ni pula yang saya ceritakan tadi ialah ensel ligamen. Anda nampak tak bahagian yang putih-putih yang lebih cerah di bahagian atas ni? Ini ialah bahagian periostracum. Bintik-bintik ini pula dikenali sebagai nodul. Garisan-garisan ini dikenali sebagai jejari rusuk cengkerang, manakala alur yang tenggelam ni ialah alur cengkerang. Seterusnya, saya akan terangkan pasal anatomi dalaman kerang. Saya dah buka kerang ni tadi. Okey. Perasan tak? Kedudukan kerang ni agak tidak simetri. Bahagian kiri agak rapat dengan kulit, bahagian kanan agak beruang. Okey. Bahagian yang agak rapat dengan kulit ni ialah bahagian mulut kerang. Manakala bahagian yang beruang ini ialah bahagian kanan kerang. Okey. Di sini terdapat organ-organ dalaman seperti insang dan lain-lain. Okey. Anda mesti suka makan bahagian ni kan? Ni bahagian apa? Ini ialah kaki kerang. Walaupun dia nampak seperti lidah, tapi sebenarnya ia ialah kaki kerang. Lampiran berotot yang digunakan untuk meninjau, menggali masuk dan mengangkut dirinya di seberang pantai berpasir daripada habitat semula jadi. Okey. Kemudian, ini ialah insang kerang. Agak jelas. Okey. Insangnya agak serupa seperti insang ikan. Dan fungsinya ialah untuk menapis oksigen. Okay. Nampak tak dua bahagian ni yang melekat pada kulit kerang? Ini ialah posterior adductor muscle. Tujuannya untuk membuka dan menutup kerang. Tahu tak, kerang ni terdiri daripada sistem penghadaman. Tidak seperti gastropoda, kerang tidak mempunyai rahang dan kelenjar ileum. Ini kerana struktur kerang tidak menyiratkan kehadiran kepala. Setelah mempelajari struktur dalaman dan luaran, saintis mendapati mulut terletak pada kaki. Menurut struktur, ia menghubungkan dengan esophagus dan dengan perut yang dihubungkan dengan dubur melalui usus yang berliku-liku di dalam ni. Setelah mengkaji secara terperinci, anda mesti nak tahu macam mana moluska ni makan. Okay. Ia makan melalui kaki. Makanan dicuci, dibawa keluar melalui kaki. Makanan kegemaran kerang ialah mikroorganisma, phytoplankton dan okay, kemudian saya nak ceritakan pasal sistem pernafasan. Sistem ni agak mudah. Kerang disedut melalui simpen ataupun tiup yang menyerupai pembersih vakum berdasarkan operasinya. Lamela insang menerima oksigen tulen dan karbon dioksida dikeluarkan melalui simpen lain. Bagi peredaran darah pula, kerang mempunyai hati yang terdiri daripada ventrikel dan dua atria. Jantung dikurangkan 22 kali seminit, tapi pada masa yang sama, darah bergerak melalui tubuh sangat perlahan. Satu lagi sistem peredaran darah terdiri daripada dua aorta melepas dari jantung, dan aorta terdiri daripada arteri. Okey, sekian saja dari saya. Terima kasih.